Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Ini kita ada buat makan-makan sikit lah untuk family, iaitu sebab penat kan, buat korban yang itu, cara korban masak untuk korban. So kita enjoy-enjoy, santai-santai makan chicken chop. Okay, siapa nak datang kedai adik abang ni boleh waste Bangsawan Western atau chicken chop viral. Kalau tak boleh waste The Legacy Corner. Tapi kalau waste Legacy Corner, kedai dia dekat belakang, kena masuk lorong tu terus belakang kat betul-betul depan rumah dia. Okay, alright, enjoy guys, bye bye, assalamualaikum.